kita cuba minta, kalau minta S test pun okey. Okey tak? Minta S test, pakcik jadi S boleh test. Je. Tapi kita ban hero selesa diorang. Haa. Okey tak Genshin? Tuzik. Oh, boleh. Balleric pakcik rasa kena ban. Lepas tu ban juga yang si Lunox tu. Oh, dia boleh pakai Kagura. Apa? Hyper dia boleh pakai tu. Ya jelah. Aku pakai ni kan tidak. Aku cari MM. Masin semua apa claim pakcik gaming dulu. Apa dia? Duit? Masin-masin ada orang claim, dia orang kena pakcik gaming dulu. Aduh, hai. Kat komen. Lang malah stress. Mm-hmm.
Bila je nak main je ni la ilaha illallah. Jenuh aku. Itulah dia. Dia. Gua apa cok? Copet lah. Oh, cepat lah. Oh. Aku aku main Hilda Robert boleh tak? Macam. Boleh je. Cuma tu lah nak set up war nanti. Susah juga. Tapi ikut kau lah. Robert atau SP ke? Copet lah, Tad. Dia nak tergonceng dah ni. Ada kot. Tunggu apa lagi? Tunggu apa lagi? Dia dah tergonceng. Dia pergi borak pula. Ha. Aduh, hai. Your team is banning. To live is to trick the Reaper. Jom. Ada Lin Sakura. Ben Lin lah Lin dia. Kagura ke Kagura ke? Alot lah. I am the power of light incarnate. Ben Kagura dia lah, Kagura dia. Tapi dia orang macam nak Joy. Joy ke? Joy pun bahaya juga Joy ni. Joy? Ben Joy lah. Joy tu menakutkan. Baca nama Estes ni. Time to drop the bomb. Baca nama Estes eh. The enemy is picking. Boleh. Kalau pakai Estes. May the blood of my soul for my spirit. Oh, Akbar. Zik, Belen dan Zik. Belen. Belentina. I didn't cure the pain. I harness it. Pakcik nak naik dulu ke? Nanti dulu lah. Musha cepat. Musha ke Elis terbaik. Grants you immortality or death. Boleh pakai Lunox lagi. Pakai hero lain. Ii, geramnya. I would rather betray the world than let the world betray me. Pakai Angela kah? Kenshin nak ni hyper ke Yuji? Ke pakcik nak Atlas pakcik? Ke pakcik nak Atlas? Ah, Atlas pun boleh? Kita band digi? Ah, band digi. Kita rekat pakcik. Band digi pakcik pakcik Atlas. The ocean is not just our home. It is who we are. Haraji is my craft. Digi is my name. Allah Allah. Pakcik jangan masuk dekat Misita tau. Pakcik cari Yuzong boleh, Lunok boleh. Okay. Misita tu tak ada ulti baru boleh masuk. Bila dia dah ulti eh? Tarung ke? Need some stitches? I can help. Tinggal maksimum ni ya. Tak dapat pakai Estes. Okey kak. Tak apa. Tak apa. Lepas ni kita pakai Estes. Eh. Punya confident ni. Fun is all that matters. Kari. Hai, orang sama ya dua ya. 1000 worlds. And not a single worthy foe. Tujuh ya bang. Apa tu saya sedih tu pakcik. Orang dah minta itulah dia. Bio je lah dia.
Nah, nak pakai Camilla, Camilla Hyper ni sedap ni. Nak Camilla Hyper ke? Oh, boleh Camilla Hyper. Tapi Yuji boleh pakai Valen ni? Boleh, aku boleh. Boleh boleh. Nak eh? Okay. Kau macam macam ni. Kau korang, kalau korang. Kita try. Alamak, start lah pula. Start lah pula macam ni. Itu dia. Ayo. Kenzi, terima kasih Kenzi. Menang apa cik eh? Ni menang ni. Lepas ni main Estes ya. Lepas main Estes. Estes. Teringin nak pakai Estes. Kalau menang kita pakai Estes pakcik. Kalau kalah. Kita menang. Kena menang pakcik. Kita ada 1-1. Kita ada elite. Kita kena menang. Kita kena menang. Walau apapun, kena menang. Pakcik tolong Kenshin sekejap lagi I can't see through your shadow or your desire. Hantar ya. Tahu. Eh, mana dia? Dia tahu. It's time to change my northern veil. Itu kita sel. Jadi kita tu lah. Ini. Boleh ni. Oh. Kita ambil turtle je Tapi saya tak ada rating. Puk, damage dekat mati. Kena puk dia. Dia kacau dia. Apa dah ni? Oh, wah. Ayuh. Bagi dah pula. The enemy has slain the turtle. Aduh, ayah bisa martis ya. Kita ni main banyak hero. Cerita hati. Allah hai. Pakcik tak sempat nak buat buka ulti. Oi ramai ya festival. Jangan turun. Don't stick
your nose where it doesn't belong. Ah ni. Kita ada break, break up. The ocean is not just our home. It is who we are. Itu pun nam. Ini dah. This is the way. Bless the Lord. Yeah, I'm seeing what you're ready. Search of the oceans. Request backup. The ocean is not just a hole. It is who we are. Oh, okay, mesti tak dah ni. Tarik sikit, tarikkan sikit. Tengok, tengok. Kita tidur. Aduh. Kenangkap. Yup. Mantap kan itu. Mantap, Encik. Mantap kan itu. Tengah terus, tengah terus. Tengah. Ambil. Ini dikit. Tides rise, tides fall. This is the way. Feel the surge of the oceans. Time to change my name. Boleh tak bunuh tu? Oi, mantap tu Genshin. Kita pergi Casey jap. Tengah dia, tengah. Tengah. Dia boleh, aku nak pergi tengah. Kita pusat atas bawah, dia orang atas bawah tak din. Aku tengah. Atas hilang. Your team destroyed the turret. Ini bawa dapat masih kat sini. Ready, ready. Macam dia arti tak? Ada, ada, ada. Ready eh? Ready tak? Saya tahu, ready lah. Ada. Tak ada kencing, tak ada kencing. Okay tak, pakcik. Okay, kencing ada. Saya tangkap. Ada, tak ada. Ada, tak ada. Oh, tak apa. Saya pakcik tangkap satu. Sakit! Tetap terus, tetap terus. Eh, sep. Ada mati dia tau. Jangan sepah. Kau mana? Kau ni. Mantap, Cik. Ah, ni, ni. Dah, dah, dah. Ya, ya, ya. Makcik ada 22 LT. Pakcik dah ada ulti dah ni. Pakcik angkat pakcik angkat boleh angkat lah. Dia orang kat atas, boleh push bawah eh. Angkat, angkat je. Okey, dia tangkap ni. Patrick, Patrick, Patrick. Nah, lunak mesin ah. Ha. Alah, tak boleh angkat. Tak ada pula aku. Balik, balik, balik. Ah, pasti. Salah pula. Pasti gitu. Mantap. Nice. Ayolah. Ha, lari kau. Ready load, ready load. Aku main bawah.
Zone in. Regret fills the faces of all drowning. Pakcik pergi. Pakcik zone dekat lock. Set up dekat lock. Dekat lock eh. Pakcik, dapat tangkap siapa-siapa saya mesti. Boleh. Kita tangkap siapa-siapa. Boleh. Okey ni, boleh tak? Hana! Alah, tak dapat. Boleh. Tak dapat tangkap. Bawa dia. Macam atas, korang angkat mid. Korang mid. Ya, ambil bawah ya. Ya, tunggu je lah. Tunggu je. Tampak betik. Tak ada orang tau. Lagi seorang. Jom. Tak ada. Jom, baca balik jap eh. Mid je. Bawah tu biar. Bawah punya gerak tinggi. Laci ulti 20. Okay. Saya ulti. Sedap ni kalau saya ulti. Kenshin ulti semua kena. Kepada si ulti ni dapat ulti seorang yang lain. Dan saya ulti. Pecah tak. Alamak, dia pakai tak ada tangkap ke? Hilang dalam. Tahu. Kenapa dia tak acap pula arti eh? Kami cerita buka tadi. Cerita tak arti. Alah, kena habis punya cerita punya. Sebab arti Atlas tu dia macam dash juga. Oh. Kau dapat arti tadi sedap tu, ramai. Freeze. Zoning je, ada lot. Tak payah masuk jungle dulu lah. Masa dulu. Jangan masuk. Biar dorang keluar. Aku boleh mesej kena mucah keliling lagi satu lane. Hold. Diorang kat atas. Boleh load lagi. Tapi jangan keliling. Okay. Pakcik jaga kat sini eh. Haa, pakcik. Lagi. Haa, dia punya api kat atas. Dota pantai. Bawa api ya. Kita ambil mid lah, mid tu sikit lagi. Biar minum kumpul jap. Klik apa, klik 1-2.
Nak gimana, Cok? Pakcik nak conceal? Tunggu dulu. Ada nampak enemy, bro. Tunggu dulu. Okey. Tunggu sekejap. Takut kita kena perangkap. Pakcik conceal. Aku rasa dia ambil atas lah. Pergi atas. Dua sorok ke? Orang tu tengah setting tu. Orang tengah pergi atas, pergi atas. Ya tak, itu mati sebawah tu. Mati, Ya tak. Mid ni saya boleh pecahkan sendiri. Okey. The grant fills the faces of all drowning men. Agak tengah. Boleh, boleh. Bayi-bayi kita lawan. This is the way. Kalau kita mistake ni habis. Okey, bagi ni eh. Sekarang eh. 1 2 go. Kita boleh pandangkan jangan alamak. Bukan. Jangan sabar, sabar, main sabar. Okey, tak boleh, tak boleh. Okey, dah kita konsil. Jangan-jangan yang gitu. Ya, dia minum tu, pakcik. Pakcik, jangan tu minum. Okey, okey. Pakcik, pakcik jangan tunjukkan diri. Kalau doang, kalau pakcik tak tunjukkan diri, doang tak tahu pakcik kat mana. Okey, okey. Baik-baik. Pakcik di sini, I can't see through the ocean. Ani. Nor your desire. Ya, memang. Atramai. Aku push bawah. Korang ready je lah. Resting at the bottom of the sea are cold bodies. Dah ke belakang pun nak masih tu. Biar ada orang yang datang wajib. Jangan kita datang kat orang. Pakcik duduk je kat dalam bush. Jangan show. Tides rise, tides fall. Pakcik dah dikonsil ni. This is the way. Oh, tapi dekat bawah tu ramai tiga. Ui, ramai tu cok kat bawah tu. Biar. Oh, mati nak sampai. Diorang datang, kita engage pakcik. Okey. Dah sampai dah. Pakcik. Okey, pakcik tangkap eh. Pakcik. Tak dapat. Bel. I can't see through the ocean, nor your desire. Don't stick your Pakcik. Nose where it doesn't belong. Stand by. Aku dah. Pakcik. Okay. Aku jom. Pakcik tangkap! Alamak, tak boleh tangkap pula. Go, Pakcik. Flicker. Flicker hati. Tak boleh. Lawak jok. Jangan pergi atas tu. Load ke bawah eh. Load 18 ni kita boleh ni. Dah rantis. Okay, masih hidup.
kecil. Resting at the bottom of the sea are cold bodies of the greed. Oh, don't I feel the surge. Okay, pergi, pergi. Tu dalam kita tu pagi. Masuklah. Nanti jangan keluarkan. Kalau dah keluar. Tak, dalam kita pasti tak tahulah. Tak. Pakcik, lepas dah tua tu, pakcik janganlah tekan dulu. Lock dulu. Okay. Tekan lock, nak tengok. Alamak, sorry, Mucam. Matilah apa lagi. Aduh. Geramlah dengan Bisita tu. Pak Cik Asis tak buat apa dengan Bisita tu. Dia kena bila dah keluar, pak cik dah tekan. Okey. Tapi tak apa, Aika bagi kita orang terima kasih eh. Sabar Aika eh. Tak kuat ni. Pak cik angkat ya, pak cik. Ada. Yeay, boleh buat SS. Yeay. Alhamdulillah. Fuh, 1-1. Jok. Mantap ya, pakcik. Itulah dia. Rupanya baru pakcik tahu. Miss Sita ni mengcancelkan hati kita. Ya. Martis. Diorang asyik main Martis je. Miss Sita tu rasanya. Kalau dapat Miss Sita dululah. Miss Sita lah. Kalau Miss Sita, kalau pakcik Alti, SS, dapat kan? Dapat. Okay. Miss Sita ni cancelkan orang yang dash je. Okay. Bukan cancel yang orang ada dash. Cancel semua orang tak boleh nak tekan apa-apa. Bling lah. Bling mana boleh. Yang ada skill bling. Apa-apa skill lah. Ais kepal. Okey dah. Satu lagi teman stylist.